Yang di-Pertua Dewan Negara Tan Sri Dr Rais Yatim memberi peringatan dan teguran kepada kementerian, menteri serta timbalan menteri supaya mengutamakan penggunaan istilah bahasa Melayu ketika menjawab soalan. Saranan dan teguran dibuat pada sesi soal jawab lisan di Dewan Negara ketika timbalan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Muslimin Yahya menjawab soalan dibangkitkan berkaitan satu program di bawah kementeriannya. Muslimin sebelum itu berulang kali menggunakan istilah bahasa Inggeris bagi merujuk program Professional Training and Education for Growing Entrepreneurs atau PROTEGE. Satu program bertujuan melahirkan lebih ramai usahawan dan berkeboleh pasaran graduan. Professional Training and Education for Growing Entrepreneurs, PROTEGE. Apa kata kalau kementerian cuba melihat latihan profesional dan pendidikan bagi usahawan? Dalam bracket dia PROTEGE. Kalau semua kementerian mulai sekarang menggunakan bahasa Inggeris dalam semua programnya, akhirnya kita akan hilang identiti Malaysia. Dan cuba ini sedaya upaya bagi kita. Dan bukan kata apa, Malaysia negara kita, bahasa kebangsaan kita sudah jelas di bawah perkara 152. Mari kita cuba sedaya upaya. Teguran penggunaan bahasa Inggeris oleh menteri, timbalan menteri serta ahli-ahli Dewan Negara terutama ketika sesi jawab lisan dan perbahasan menjadi amalan biasa dilakukan Tan Sri Rais setiap kali beliau mempengerusikan sidang Dewan Negara.